Wamai. Nak minum kawan ini, ni makan ni gunung. Kalau jalan, oh mana lo? Tuan ini cakap lo, mana dia dia buat tuan ni? Eh, saya kata, kalau jalan, kari busta. Tuk kau yang pakai kau jadi mui haki awak lain. Eh, masih juga tuan mazangu. Mana dia dia buat tuan ni? Dia awak ishimua. Letak, letak, letak macam ni. Gubina, mana bantu gubina tu? Lagi sama dadah.